Hello. Salam sejahtera kepada semua. Hari ini kita akan membincangkan bab 6 koordinat geometri yang Anda sudah belajar semasa di tingkatan 4. Dalam video minggu yang lepas, kita telah membincangkan soalan kertas 1. Jika Anda ingin belajar tentang cara-cara untuk menyelesaikan soalan kertas 1, Anda boleh menekan link di bawah description. Jadi, dalam video ini, kita hanya akan fokus pada soalan kertas 2 sahaja. Soalan-soalan pada hari ini ialah soalan sebenar SPM dan popularitinya sangat tinggi. Kebanyakan subtopik dalam bab ini termasuk locus akan dibincangkan. Jadi, pastikan Anda menonton video ini sehingga tamat. Baik, tanpa membuang masa, marilah kita lihat pada soalan 1. Dalam laja, sudut ABC sama dengan 90 darjah dan persamaan garis lurus BC ialah 2y tambah x tambah 6 sama dengan kosong. Pastikan kedua-dua maklumat ini dilabel dalam gambar aja. Jadi, kita sudah nampak sudut ABC sudah dilabel dengan 90 darjah. Manakala garis lurus BC sudah dilabel dengan persamaannya, iaitu 2y tambah x tambah 6 sama dengan kosong. Kemudian kita perlu cari apa? Cari persamaan garis lurus AB. Untuk mencari persamaan garis lurus AB, kita perlu menyediakan dua maklumat, iaitu satu titik yang terletak pada garis lurus ini dan keturunannya. Ini telah dibincangkan dalam soalan kertas 1 pada minggu yang lepas. Jika lihat pada gambar raja, kita sudah mempunyai satu koordinat titik yang terletak di sepanjang garis AB, iaitu A negatif 49. Maka kita hanya perlu menghitung keturunan AB sahaja. Boleh? Kita perhatikan bahawa sudut ABC ini ialah 90 darjah. Ini bermakna garis AB adalah berserenjang dengan garis BC berserenjang. Kita sudah belajar bahawa jika dua garis ini adalah berserenjang, apakah yang berlaku? Hasil darab keturunan mereka adalah sama dengan negatif 1, iaitu MAB darab dengan MBC sama dengan negatif 1. Boleh? Maka kita perlu buat apa? Kita perlu cari MBC dulu berdasarkan persamaan BC. Jadi, untuk mencari MBC, apakah yang kita perlu buat? Kita perlu susun persamaan BC ini dalam bentuk keturunan, iaitu Y sama dengan MX tambah C. Jadi, kita salin di bawah. BC 2y tambah x tambah 6 sama dengan kosong. Cikgu tulis ini supaya orang lain faham bahawa kita akan mula dengan persamaan BC. Baik, kita akan susun dalam y sama dengan mx tambah c. Jadi kita boleh buat apa? Pindahkan x dan 6 ke sebelah kanan. Maka kita boleh dapat 2y sama dengan apa? Tolak x tolak 6. Kemudian kita boleh pindahkan 2 ni ke sebelah kanan. Maksudnya bahagilah. Kita dapat y sama dengan negatif 1 per 2x. Negatif 6 bahagi dengan 2, negatif 3. Maka kita sudah boleh mencari MBC sebab ini merupakan y sama dengan mx tambah c format. Jadi kita tulis MBC sama dengan negatif 1 per 2. Kemudian, kita boleh menggunakan hubungan apa? Tadi kita sudah bincang MAB darab dengan MBC sama dengan negatif 1. Jadi, kita boleh catat di bawah. MAB darab dengan MBC sama dengan negatif 1. Boleh? Langkah ini merupakan salah satu proses untuk mencari persamaan AB kan? Jadi, cikgu catat di sini AB. Baik, sekarang kita gantikan negatif 1 per 2 ke MBC. Jadi kita dapat MAB darab dengan negatif 1 per 2 sama dengan negatif 1. Kemudian kita boleh menekan kalkulator untuk mencari MAB. Jadi kita tekan negatif 1 bahagi dengan negatif 1 per 2. Tutup kurungan sama dengan. Jawapannya lah 2. Jadi kita tulis MAB sama dengan 2. Maka kita sudah berjaya menyediakan dua maklumat, yaitu MAB sama dengan 2 dan satu titik kan. Titik ialah A negatif 49. Boleh. Asalkan kita mempunyai keturunan AB dan salah satu titik, maka kita sudah boleh mencari persamaan AB. Jadi kita catat A negatif 49 di bawah. A negatif 49. Dengan dua maklumat ini, kita boleh menggunakan rumus Y tolak Y1 sama dengan M kurungan X tolak X1 untuk mencari persamaannya. Kita hanya perlu gantikan 2 ke dalam M, negatif 4 ke dalam X1, 9 ke dalam Y1. Jadi kita boleh tulis Y tolak 9 sama dengan 2 kurungan X tolak negatif 4. Boleh? Lepas tu kita permudahkan. Y tolak 9 sama dengan 2 kurungan X negatif-negatif menjadi positif 4. Kemudian permudahkan lagi. 2 darab X, 2X. 2 darab 4, 8. Y tolak 9. Kemudian kita boleh pindahkan negatif 9 ini ke sebelah kanan. Dan kita mendapat Y sama dengan apa? 2X tambah 8, tambah 9, tambah 17. Ini merupakan jawapan untuk persamaan AB. Dan kita perlu lihat pada gambar aja. Lihat sama ada yang merupakan jawapan yang logik. Kita label di sini. Y sama dengan 2X tambah 17. Berdasarkan gambar aja, keturunan AB ialah 2 adalah logik sebab garis ni condong ke atas. Okey? Jawapan M boleh diterima. Manakala pindasan Y-nya ialah 17 kan? Kalau kita sambung garis BA sehingga bersilang dengan paksi Y, kita mungkin mendapat 17. Jadi sini mungkin ialah 17. 17 lebih besar daripada 9 kan. Maksudnya pindasan Y ini boleh diterima. Dan kita perlu yakin bahawa persamaan AB ini boleh diterima. Okey. Lepas tu kita nak buat apa? Kita nak cari koordinat B. Koordinat B di sini. B terletak di mana? B terletak di garis AB dan garis BC kan. Maka B adalah apa? Titik persilangan antara dua garis ini. Untuk mencari koordinatnya, contohnya kita boleh letak X, Y. Kita perlu menggunakan konsep persamaan serentak. Hal ini kerana koordinat XY ini perlu memuaskan persamaan AB dan persamaan BC. Jadi kita perlu menulis semula kedua-dua persamaan ini. AB ialah Y sama dengan 2X tambah 17 persamaan 1. Dan BC ialah Y sama dengan negatif 1/2X tolak 3. Jadi kita nak cari XY kan? Kita boleh gantikan 1 ke dalam 2. Jadi kita boleh tulis 2X tambah 17 sama dengan negatif 1/2X tolak 3. Kemudian kita akan selesaikannya untuk mendapatkan nilai koordinat X. Jadi kita boleh pindahkan negatif 1/2X ke sini dan 17 ke sebelah kanan. Maka kita dapat 2X tambah 1/2X sama dengan negatif 3 tolak 17. Kemudian kita boleh tekan kalkulator. 2 tambah 1/2 mendapat 5/2. Sebelah kiri kita dapat 5/2X sama dengan negatif 20. Untuk mencari X, tekan negatif 20 bahagi dengan 5/2. Maka kita dapat negatif 8. Ini merupakan koordinat X untuk titik B. Kemudian kita nak cari Y kan. Kita hanya perlu gantikan ke salah satu persamaan. Jadi kita tulis dari 1. Y sama dengan apa? 2 darab dengan X kan? 2 darab negatif 8 tambah 17. Nah, ini boleh tekan kalkulator juga. 2 kurungan negatif 8 tambah 17 dapat 1. Selepas itu, pastikan kita tulis koordinat B, yaitu B negatif 8, 1. Boleh? Dan kita label dalam gambar aja lah. B ialah negatif 8, 1. Okey? Untuk semakan, kita boleh lihat pada gambar aja ini. Dan lihat sama ada negatif 8, 1 adalah logik. Titik B ini terletak di sukuan yang kedua kan? Maka negatif 8, 1 boleh diterima. Tetapi untuk memastikan 100% betul, kita boleh gantikan negatif 8, 1 ke dalam kedua-dua persamaan ini, dan lihat sama ada yang memuaskan persamaan 1 dan persamaan 2. Jika memuaskan, maka negatif 81 ialah jawapan yang tepat. Ini merupakan soalan A2. Kemudian kita lihat pada soalan B. Garis AB dipanjangkan ke suatu titik D dengan keadaan AB kepada BD sama dengan 2 kepada 3. AB 2 bahagian, BD 3 bahagian. Cari koordinat D. Ingat, AB dipanjangkan ke titik D kan? Bermaksud apa? Kita perlu panjangkan AB bermula di titik B. Maksudnya kita perlu sambung di bawah. Boleh faham? Bukan sambung di atas. Dan sini kita perlu label kan? Label koordinat D. Agaknya koordinat D di sini. Di contohnya panggil HK. Boleh? Tadi kita koordinat B letak XY kan? Kita sini letak HK lah pun boleh. Dan pastikan kita label bahagiannya. Sini 2 bahagian, sini 3 bahagian. Boleh? Untuk mencari koordinat HK ini, apakah yang kita boleh buat? Kita boleh menggunakan darab silang. Tetapi cikgu cadangkan, kita lakakan semula garis ABD di kertas jawapan supaya kelihatan kemas. Jadi cikgu lukis semula di sini ABD. Ini merupakan titik D, lepas tu titik B, titik A. Koordinat A ialah negatif 49, B ialah negatif 81 dan D ialah HK. Nisbah ialah apa? Nisbah ialah 2, 3. Kemudian kita baru menggunakan darab silang untuk mencari koordinat HK. Darab silang bagaimana? Kita sudah bincang di soalan kertas 1. 2 darab sini dan 3 darab sini. Untuk mencari nilai H ini, pastikan kita hanya fokus pada koordinat X saja, iaitu negatif 8 dengan negatif 4. Jangan lihat pada koordinat Y 91 dengan K. Boleh? Jadi, apakah yang kita boleh tulis? Kita boleh tulis 2 darab dengan H tambah dengan 3 darab negatif 4 bahagi dengan 2 tambah 3 jumlah bahagian sama dengan negatif 8. Kemudian kita selesaikan untuk mencari nilai H. 2H tolak 12 bahagi dengan 5 sama dengan negatif 8. 2H tolak 12 sama dengan 5 darab dengan negatif 8 negatif 40. Kemudian kita boleh pindahkan negatif 12 ke sebelah kanan. 2H sama dengan negatif 40 tambah 12. 2H sama dengan negatif 40 tambah 12. Negatif 28. Kemudian bahagi dengan 2. Bahagi 2. Dapat negatif 14. Ini merupakan koordinat X untuk D. Boleh? Kemudian kita nak cari koordinat Y kan? Kita hanya fokus pada koordinat Y saja, iaitu kita lihat pada K 1 dengan 9 saja. Jangan lihat pada koordinat X pula. Boleh? Maka kita boleh tulis apa? 2 darab K tambah dengan 3 darab 9. Bahagi dengan 2 tambah 3 sama dengan 1. Boleh? Kemudian kita selesaikan seperti biasa. 2K tambah 27 bahagi dengan 5 sama dengan 1. Kemudian pindahkan 5 ke sebelah kanan. Kita dapat 2K tambah 27 sama dengan 5. Lepas itu, kita pindah 27 ke sebelah kanan. 2K sama dengan 5 tolak 27. 2K sama dengan negatif 22. Dan akhirnya kita dapat K kan. Negatif 22 bagi 2, negatif 11. Maka kita dapat koordinat D, iaitu negatif 14, negatif 11. Kalau boleh kita catat dalam gambar aja. D ialah negatif 14, negatif 11. Untuk semak jawapan, kita perlu cari beza koordinat X antara AB dengan BD. Jadi kita boleh lihat negatif 4, negatif 8 dan negatif 14. Okey, kita cari beza koordinat X. Bagaimana semak? Cikgu tulis di tepi. Ini hanya untuk semakan saja, ha? Semakan. Baik, negatif 4 tolak negatif 8. Dapat apa? 4 kan? Negatif 8 tolak negatif 14. Dapat 6 kan? Maka kita boleh nampak nisbah ialah apa? Nisbah ialah 4 bahagi dengan 6, iaitu 2 per 3. Sama seperti gambar aja, 2 bahagian dengan 3 bahagian. Seterusnya, kita cari beza koordinat Y antara AB dengan BD. Kita boleh guna 9 tolak 1 dan 1 tolak negatif 11. Boleh? Kita tulis di sini, 9 tolak 1 sama dengan 8. 1 tolak negatif 11, kita dapat 12. Dan kita boleh nampak nisbah ialah apa? 8 per 12, iaitu 2 per 3. Sama seperti dalam gambar aja, 2 bahagian dengan 3 bahagian. Bermaksud D negatif 14, negatif 11 boleh diterima. Seterusnya kita lihat pada soalan C. Suatu titik P bergerak dengan keadaan jaraknya dari titik A adalah sentiasa 5 unit. Cari persamaan lokus bagi P. Apabila kita nampak soalan, titik P bergerak, bermaksud titik P ini dia akan membentuk satu lintasan yang menunjukkan bagaimana yang bergerak. Boleh? Maka kita boleh tulis di sini, P kita boleh anggap PXY. Kerana titik P ini sentiasa bergerak, maka kita boleh mencatat PXY. X dan Y ialah pemboleh ubah. Dan A ialah koordinat apa? Negatif 4, 9 kan? Kita perlu catat dua koordinat ini dulu, sebab soalan ini sudah memberi maklumat P dengan A sentiasa 5 unit kan? Dari sini kita boleh terjemah ayat ini menjadi PA sama dengan 5. PA maksudnya jarak antara P dengan A sama dengan 5. Kemudian kita boleh menggunakan rumus jarak untuk mengira sebelah kiri persamaan. Jadi cikgu catat 3 maklumat di sebelah kanan, PXY, A negatif 49 dan PA sama dengan 5. Kita catat PA sama dengan 5. Dan di sini kita boleh anggap PXY sebagai X2, Y2, negatif 49 sebagai X1, Y1. Lepas tu kita menggunakan rumus jarak. Jadi kita boleh gantikan semua maklumat ni ke dalam rumus. Kita boleh tulis X tolak negatif 4 tutup kurungan kuasa 2 tambah dengan apa? Y tolak 9 kan? Y tolak 9 kuasa 2 sama dengan 5. Kemudian kita boleh kuasa 2 kan kedua-dua belah persamaan. Jadi kita boleh hapuskan puncak kuasa 2 ini. Kita dapat X tambah 4 kuasa 2 tambah Y tolak 9 kuasa 2 sama dengan 5 kuasa 2. Sebab kita kuasa 2 kiri, kuasa 2 kanan. Kemudian kita boleh kembangkan sebutan di sebelah kiri. X tambah 4 darab dengan X tambah 4 tambah Y tolak 9 darab Y tolak 9 sama dengan 25. X darab X, X kuasa 2. X darab 4, 4X kan? 4 darab X, 4X juga. 4 darab 4, 16. y kuasa 2, y darab -9, -9y, -9y, -9 darab -9, positif 81 sama dengan 25. Kemudian kita perlu susun sehingga kelihatan kemas. Biasanya kita akan susun x kuasa 2, y kuasa 2 di depan. Kemudian kita akan tulis sebutan x dan sebutan y. Dan akhir sekali baru kita tulis nombor seperti 16. X kuasa 2 tambah dengan y kuasa 2. Dan kita selesaikan untuk x. 4x tambah 4x, 8x. Boleh? Lepas tu kita ada nombor, ada y kan? Negatif 9y, tolak 9y, kita dapat negatif 18y. Kemudian 16 tambah 81 kan? 16 tambah 81, kita dapat 97. Sama dengan 25. Akhir sekali kita perlu pindahkan 25 ni ke sebelah kiri. Maksudnya tolak. Okey, kita tekan 97 tolak 25 dapat 72. Jadi kita boleh tulis x kuasa 2 tambah y kuasa 2 tambah 8x tolak 18y tambah dengan 72 sama dengan kosong. Ini merupakan persamaan locus untuk titik P dan ia merupakan satu bulatan. Sebelum kita bincang soalan 2, cikgu nak bagi satu tips lagi. Kalau nampak persamaan seperti ini, kita perlu tahu bahawa ini merupakan persamaan untuk locus. Asalkan kita nampak, pekari untuk x kuasa 2 dengan pekari y kuasa 2 adalah sama, iaitu 1 dengan 1 kan? Maksudnya, persamaan ini untuk bulatan. Kalau kita nampak 2x kuasa 2 tambah 1y kuasa 2, itu bukan persamaan bulatan. Boleh? Tapi di sini mesti ialah bulatan. Sebab soalan sudah memberitahu P dari A sentiasa 5 unit kan? Kalau A di sini, P di sini sentiasa 5 unit. Boleh faham? Baik, seterusnya kita lihat pada soalan 2. Raja menunjukkan sisi 4 PQRS. Garis PQ berserenjang dengan garis PS. Perkataan ini sangat-sangat penting sebab bermaksud PQ dengan PS 90 darjah. Boleh? Kemudian, titik T terletak pada garis PS kan? T terletak pada PS, sudah di label. Cari persamaan garis PS. Baik, untuk mencari persamaan PS, sama seperti soalan 1, kita perlu menyediakan dua maklumat, iaitu satu titik yang terletak di sepanjang garis PS dan kecerunannya. Jika lihat pada gambar raja, kita sudah mempunyai satu koordinat titik yang terletak di sepanjang PS, iaitu P16. Maka kita hanya perlu menghitung kecerunan garis PS sahaja. Sedangkan garis PQ berserenjang dengan garis PS kan? Maka kita perlu tahu hasil darab keturunan MPQ dengan MPS sama dengan negatif 1. Dan kita perlu mencari MPQ terlebih dahulu sebelum kita boleh mencari MPS. Untuk mencari MPQ, kita perlu menggunakan rumus keturunan, iaitu M sama dengan Y2 tolak Y1 bahagi dengan X2 tolak X1. Kita boleh anggap titik P16 ni sebagai X1, Y1 dan Q58 sebagai X2, Y2. Maka kita boleh cari MPQ di bawah. MPQ sama dengan 8 tolak 6 bahagi dengan 5 tolak 1. Kita dapat 2/4. Pemudahkan dapat 1/2. Jawapan MPQ. Selepas itu, kita boleh menggunakan hubungan MPQ darab dengan MPS sama dengan negatif 1. MPQ darab dengan MPS sama dengan negatif 1. Gantikan 1/2 ke dalam MPQ. Darab MPS sama dengan negatif 1. Kemudian kita boleh pindahkan 1/2 ke sebelah kanan. MPS sama dengan apa? Sama dengan negatif 2. Maka kita sudah berjaya menyediakan dua maklumat, MPS negatif 2 dan titik itu, P16. Kita boleh catat di sini. Dengan dua maklumat ini, kita boleh menggunakan rumus Y tolak Y1 sama dengan M kurungan X tolak X1 untuk mencari persamaan PS. Jadi kita boleh tulis di sini Y tolak Y1 sama dengan M kurungan X tolak X1. Maka kita gantilah Y tolak 6 sama dengan negatif 2 kurungan X tolak 1. Kembangkan sebelah kanan, negatif 2X tambah 2. Ini ialah Y tolak 6. Pindahkan negatif 6 ke sebelah kanan. 2 tambah 6, kita dapat 8. Ini merupakan persamaan untuk PS. Kemudian untuk soalan B, kita nak cari koordinat S kan? Tanya pada diri, S terletak di mana? S terletak pada garis PS dan RS. Maka S ialah apa? S ialah titik persilangan antara dua garis ini. Boleh? Untuk mencari koordinatnya, contoh kita boleh anggapnya sebagai XY. Untuk mencari XY ini, kita perlu menggunakan persamaan serentak. Jadi kita boleh menulis semula persamaan PS dengan RS di bawah. Okay. PS tadi kita sudah dapat Y sama dengan negatif 2X tambah 8 kan? PS Y sama dengan negatif 2X tambah 8. Ini merupakan persamaan 1. Dan lepas tu kita ada persamaan RS. 7X tolak 2Y sama dengan 39. Ini merupakan persamaan 2. Kemudian kita boleh menggunakan persamaan serentak. Guna kaedah penggantian. Gantikan satu ke dalam 2 untuk mencari nilai X dan Y. Maka kita dapat 7X tolak 2 kurungan negatif 2X tambah 8 sama dengan 39. Lepas tu kita selesaikan seperti biasa. 7X negatif 2 darab negatif 2X dapat positif 4X. Negatif 2 darab 8 negatif 16 sama dengan 39. Kemudian kita boleh pindahkan negatif 16 ke sebelah kanan. Dan 7X tambah 4X dapat apa? 11X. Sama dengan 39 tambah 16 sama dengan 55. Kemudian bahagi dengan 11 dapat 5. Ini merupakan koordinat X untuk titik S. Kemudian kita nak cari Y kan? Kita boleh tulis dari 1 Y sama dengan kita dapat Y sama dengan negatif 2. Maka kita dapat koordinat S iaitu 5 negatif 2. Ini merupakan koordinat titik S. Untuk semakan, kita boleh lihat pada gambar raja. Lihat sama ada ia merupakan jawapan yang logik. 5 negatif 2. Kita catat di sini. 5 negatif 2. Kita nampak titik S ini terletak di sukuan yang keempat. Maka 5 negatif 2 ni boleh diterima. Tetapi untuk memastikan jawapan ni ialah 100% betul, kita boleh gantikan 5 negatif 2 ni ke dalam kedua-dua persamaan ini, 1 dan 2. Pastikan ia memuaskan persamaan 1 dan persamaan 2. Jika memuaskan, bermaksud jawapan ini adalah tepat. Ini merupakan soalan B. Seterusnya kita lihat pada soalan C. Kita nak cari apa? Cari koordinat T jika PT kepada TS sama dengan 1 kepada 3. PT, TS. Sini 1 bahagian, sini 3 bahagian. Okey, kita nak cari koordinat T kan? Kita boleh angkat T ni sebagai HK. Sedangkan koordinat P, koordinat S sudah ada, maka kita boleh cari koordinat T. Okey, tetapi cikgu cadangkan lakakan PTS di kertas jawapan. Jadi kita boleh lakakan PTS di bawah. PTS. P ialah apa? P ialah 1, 6. Okey. T ialah HK dan S ialah 5 negatif 2. dan kita labelkan nisbah 1/3. Untuk mencari koordinat T, kita boleh gunakan darab silang seperti tadi. 1 darab sini, 3 darab sini. Okey. Sekarang kita nak cari koordinat X kan, iaitu nilai H. Maka kita hanya perlu lihat pada koordinat X saja, H, 1 dan 5. Kita boleh tulis H sama dengan 1/5 tambah 3/1 bahagi dengan 1/3. Kemudian kita boleh tekan kalkulator. Kita dapat 2. H sama dengan 2. Untuk mencari K, sama juga kita lihat pada koordinat Y saja. K sama dengan apa? K sama dengan 1/-2 tambah dengan 3/6 bahagi dengan 1/3. Tekan kalkulator. Sama dengan 4. Boleh. Jadi ini merupakan koordinat T lah. Kita tulis T24. T24. Untuk sema jawapan, kita gantikannya ke dalam gambar aja ni. T sekarang ialah 24 kan? 24. Untuk memastikan 24 ni ialah jawapan betul, kita cari beza koordinat X antara PT dengan TS. Jadi kita rujuk pada 1, 2 dan 5. Guna nilai yang besar tolak nilai yang kecil. Kita boleh tulis di tepi 2 tolak 1, 1 kan. 5 tolak 2, 3 kan. Dan kita boleh nampak nisbah ialah apa? 1 bahagi dengan 3. Sama seperti gambar aja. Okey. Lepas tu kita lihat pada koordinat Y. 6, 4 dan -2. Kita boleh tulis 6 tolak 4 sama dengan 2. 4 tolak -2 dapat 6. Nisbah sama dengan apa? 2/6 iaitu 1/3. Sama seperti gambar aja. Bermaksud T24 ialah jawapan yang tepat. Akhir sekali, kita lihat pada soalan D. D ialah apa? Cari koordinat R jika luas sisi 4 PQRS ialah 30 unit kuasa 2. Jadi di sini kita sudah ada luas. Luas keseluruhan ialah 30. Kita nak cari koordinat R. Kita boleh angkat R sebagai koordinat XY. Kita nak cari XY ni. Kemudian kita perlu senaraikan semua koordinat PQRS ikut arah jam ataupun lawan arah jam pun boleh. Kita boleh catat P16, Q58, RXY, S5-2 di kertas jawapan. Jadi cikgu tulis di sini ya, lebih senang sikit. Okay, ni soalan D. P16, lepas tu Q58, R ialah XY dan S ialah 5-2. Kemudian kita akan menggunakan luas sisi 4 PQRS sama dengan 30 sebagai baris permulaan. Kita salin di sini. Luas sisi 4 PQRS sama dengan 30. Boleh? Lepas tu kita akan gunakan teknik kiri kanan untuk teruskan saja. Tanya pada diri, apakah rumus untuk luas sisi 4 PQRS? Kita sudah belajar rumusnya iaitu 1/2. Kemudian kita hanya perlu salin semua koordinat ini dalam bentuk lajur, iaitu 1, 6, 5, 8, X, Y, 5-2, dan pastikan koordinat lajur terakhir disalin semula daripada lajur pertama, iaitu 1, 6, tutup modulus sama dengan 30. Bahagikan 30 dengan 1/2. 30 bahagi dengan 1/2 sama dengan 60. Maka sebelah kanan kita ada 60. Sebelah kiri ialah modulus 16, 58, XY, 5-2, 16, tutup modulus. Dan dalam modulus kita sudah belajar, kita perlu darab setiap pasangan ini. kemudian jumlahkan. Boleh? Jadi kita boleh tulis di sini modulus 1/8 tambah dengan 5/y tambah dengan x⁻-2 tambah 5/6 tutup kurungan tolak. Tolak apa? Kita akan tolak pasangan ini. 6/5, 8/x, y/5, -2/1. Kita tulis di bawah. 6/5 tambah 8/x. Agak panjang sedikit. Tambah y/5 tambah -2/1. Tutup kurungan, tutup modulus sama dengan 60. Selepas itu, kita akan pemudahkan sebutan dalam modulus. Kita boleh dapat 8 tambah 5y tolak 2x tambah 30 tolak kurungan yang kedua. 30 tambah 8x tambah 5y tolak 2 tutup modulus sama dengan 60. Lepas itu pemudahkan lagi. 8 tambah 30, 38. Jadi kita ada 38 tambah 5y tolak 2x tolak 30 tolak 2, 28. Tambah 8x tambah 5y tutup kurungan tutup modulus sama dengan 60. Kemudian pemudahkan lagi. 38 tolak 28 dapat 10. Boleh? 5y tolak 5y. Sudah dapat sifat. Oke. Lepas itu -2x tolak 8x dapat apa? -10x. Tutup modulus sama dengan 60. Dan bila sampai tahap ini, kita perlu faham nombor di dalam modulus ini boleh bernilai positif ataupun negatif. Untuk mendapat 60, maksudnya ini sama dengan positif 60 ataupun negatif 60. Jadi di sekolah kita sudah belajar 10 tolak 10x sama dengan apa? Modulus ini pindah ke sebelah kanan dapat positif negatif 60. Kemudian kita perlu asingkan jadi dua bahagian. 10 tolak 10x sama dengan positif 60 atau 10 tolak 10x sama dengan negatif 60. Lepas itu kita selesaikan seperti biasa cari nilai x. Negatif 10x sama dengan 50. Boleh? Dan akhir kita dapat negatif 5. Dan sini kita dapat negatif 10x sama dengan tolak 10 dapat negatif 70. Dan kita dapat 7. Bila dapat dua nilai x, kita kena beri perhatian. Sebab bukan semua jawapan boleh diterima. Jadi kita perlu lihat pada gambar aja. Kita ada negatif 5 dengan 7 kan. Kita perlu pilih apa? X ini lebih daripada kosong kan, sebab dia berada di sukuan yang pertama. Jadi kita mesti pilih x yang lebih daripada kosong. Kita boleh catat. Tetapi x lebih besar daripada kosong, maka x sama dengan 7. Kita hanya boleh pilih x sama dengan 7. Dan x sama dengan negatif 5 ini tidak diterima. Kemudian kita boleh cari apa? Cari y kan, sebab sudah dapat koordinat x. Cari dari mana? Oke, tengok gambar aja. Sekarang kita ada A ialah 7y kan. Tanya pada diri, A terletak di mana? Titik A ni terletak di sepanjang AS kan. Dan pastikan 7y mesti memuaskan persamaan 7x tolak 2y sama dengan 39. Jadi kita boleh masukkan 7 dengan y ke dalam persamaan ini. Boleh? Baik, cikgu tulis di sini. A7y terletak pada AS, yaitu 7x tolak 2y sama dengan 39. Baris ini sangat penting, sebab kalau titik itu terletak pada AS, maksudnya koordinat x dan y-nya memuaskan persamaan ini. Dan kita boleh gantikan ke dalam x dan y ini. Maka kita boleh tulis 7/7 tolak 2/y kan, sama dengan 39. Kemudian kita selesaikan untuk dapat y. 49 tolak 2y sama dengan 39. Pindahkan ini ke sebelah kanan. kita dapat negatif 10. Akhirnya kita dapat 5. Ini merupakan koordinat Y untuk R. Maka kita boleh berikan kesimpulan R ialah 7, 5. Boleh. Dan kita boleh lihat pada gambar aja, jawapan ini adalah logik. R ialah 7, 5. Okey. 7, 5. Boleh diterima tak? Boleh kan? 5 ni lebih rendah daripada 6. Maksudnya 75 boleh diterima. Oke, ini merupakan soalan tahun 2012. Baik, seterusnya kita lihat pada soalan 3. Raja menunjukkan kedudukan bagi bandar A dan bandar B yang dilukis pada suatu sata kertas. PQ ialah jalan layar lurus dengan keadaan jarak dari bandar A dan bandar B ke mana-mana titik pada jalan layar adalah sentiasa sama. Ayat ini agak panjang. Jarak dari bandar A dan bandar B ke mana-mana titik pada jalan layar sentiasa sama. Apakah yang dimaksudkan oleh ayat ini? Pertama sekali, kita sambungkan bandar A dengan bandar B dengan garis lurus dulu. Anggap bandar A di sini, bandar B di sini. Kita sambungkan dua titik ini. Sekarang kita diberikan maklumat jarak dari bandar A ke titik pada jalan layar sama dengan jarak dari bandar B ke titik pada jalan layar adalah sama. Kita boleh pilih mana-mana titik di sepanjang garis PQ, contohnya di sini. Maksudnya dari A sampai titik merah ini sama jarak dengan dari B sampai titik merah ini. Okey, kalau kita pilih titik merah di sini pun boleh. Maksudnya A sampai titik merah ini sama jarak dengan B sampai titik merah ini. Okey, sama jarak. Boleh faham tak? Sentiasa sama. Maksudnya, tak kira kita pilih mana-mana titik di sepanjang jalan layar PQ, jaraknya mesti sama. Dari A sampai titik merah, dari B sampai titik merah. Boleh? Dan kita perlu faham, jalan layar PQ ini sebenarnya ialah apa? Sebenarnya ialah pembagi dua sama serenjang bagi garis AB ini. Okey, apakah yang dimaksudkan pembagi dua sama serenjang? Dalam video yang lepas, kita sudah belajar kan? Ia merupakan satu garis yang memotong AB kepada dua bahagian yang sama besar serta berserenjang dengan garis AB. Boleh? Maka garis ini mesti melalui titik tengah AB. Titik tengah di sini iaitu MXY. PQ ini mesti melalui titik tengah MXY ini dan mesti 90 darjah dengan garis AB. Dan kita perlu mencari persamaan PQ kan? Maksudnya mencari persamaan pembagi dua sama serenjang. Boleh? Sama seperti soalan 1 dan 2, kita sudah belajar. Kalau nak cari persamaan jalan layar ini, kita perlu menyediakan dua maklumat. Satu titik yang terletak di sepanjang PQ dan kecerunannya. Maka kita boleh cari MXY lah. MXY boleh cari kan? Sebab kita sudah ada negatif 4, negatif 1 dengan 21. Jadi cikgu tulis di tepi soalan A. X sama dengan apa? Negatif 4 tambah 2 bahagi 2. Kita dapat negatif 1. Manakala untuk Y, negatif 1 tambah 1 bahagi dengan 2 dapat kosong. Maka kita dapat koordinat titik tengah AB, negatif 1, 0. Selepas itu, kita perlu mencari kecerunan AB. Okey, sebelum kita boleh cari MPQ. Jadi, kita boleh guna rumus kecerunan MAB sama dengan apa? Y2 tolak Y1 bahagi dengan X2 tolak X1 kan? Kita boleh guna 1 tolak negatif 1 bahagi dengan 2 tolak negatif 4. Kita dapat 2/6. Pemudahkan dapat 1/3. Ini merupakan kecerunan AB. Okay. Lepas tu kita boleh gunakan hubungan MAB darab dengan MPQ sama dengan negatif 1 sebab berserenjang. MAB darab dengan MPQ sama dengan negatif 1. Jadi kita boleh gantikan 1/3 ke dalam sini. 1/3 MPQ sama dengan negatif 1. Maka MPQ sama dengan negatif 3. Dengan dua maklumat ini, kita boleh mencari persamaan garis BQ. Boleh? Y tolak Y1 sama dengan M kurungan X tolak X1. Y tolak apa? Kosong sama dengan kecerunannya lah negatif 3 kan? Kita tulis di sini. Negatif 3 kurungan X tolak negatif 1 tutup kurungan. Jadi kita dapat Y sama dengan negatif 3 kurungan X tambah 1. Dan akhirnya kita dapat negatif 3X tolak 3. Ini merupakan persamaan garis BQ. Boleh? Persamaan bagi BQ. Selepas itu kita lihat pada soalan B. Satu lagi jalan layar lurus ST dengan persamaan Y sama dengan 2X tambah 7 akan dibina. Tadi kita ada jalan layar BQ kan? Sekarang kita ada jalan layar yang baru yaitu ST. Persamaan Y sama dengan 2X tambah 7. Lampu isyarat akan dipasang di persimpangan kedua-dua jalan layar itu. Maksudnya apa? Lampu isyarat ialah titik persilangan antara jalan layar PQ dengan ST. Boleh? Dan kita perlu cari koordinat lampu isyarat itu. Bagaimana cari? Tadi kita sudah belajar menggunakan persamaan serentak untuk mencari koordinat titik persilangan. Jadi apakah yang kita perlu buat ialah kita salin persamaan PQ dengan persamaan ST di bawah. PQ ialah Y sama dengan negatif 3X tolak 3 persamaan 1. Dan ST Y sama dengan 2X tambah 7 persamaan 2. Kita hanya perlu mencari X dan Y guna kaedah penggantian. Jadi kita boleh tulis gantikan 1 ke dalam 2. Kita dapat negatif 3X tolak 3 sama dengan 2X tambah 7. Kemudian kita selesaikan seperti biasa. Negatif 3X tolak 2X sama dengan 7 tambah 3. Kita dapat negatif 5X sama dengan 10. Akhirnya kita dapat negatif 2. Ini merupakan koordinat X. Boleh? Lepas tu kita nak cari koordinat Y kan? Kita boleh tulis dari 2. Y sama dengan 2 darab dengan negatif 2 tambah 7. Kita dapat 3. Maka kita sudah berjaya mendapat koordinat lampu isyarat iaitu negatif 2, 3. Boleh? Koordinat lampu isyarat. Untuk semakan, kita boleh gantikan negatif 2, 3 ni ke dalam kedua-dua persamaan ini. Pastikan memuaskan persamaan 1 dan persamaan 2. Jika memuaskan bermaksud negatif 2, 3 ialah jawapan yang tepat. Baik, sekarang kita lihat pada soalan terakhir. Antara dua jalan layar itu, iaitu PQ dan ST, yang manakah melalui bandar C? Bandar yang tidak dilabel di sini, bandar yang baru. Kita nak lihat jalan manakah akan melalui bandar C ini. Jadi, apakah yang kita perlu buat? Kita perlu semak satu persatu untuk melihat sama ada bandar C memuaskan persamaan 1 ataupun memuaskan persamaan 2. Jika memuaskan salah satu persamaan, bermaksud bandar C ini terletak di garis lurus itu. Baik, kita mulakan dengan persamaan PQ dulu. Ini ialah bahagian B2. PQ ialah Y sama dengan negatif 3X tolak 3 kan? Kita boleh catat macam ni. Kiri. Kiri ialah apa? Kiri kita nampak Y kan? Y ialah koordinat Y untuk C iaitu 1. Manakala kanan ialah apa? Negatif 3X tolak 3. Kita gantikan negatif 4/3 ke dalam X. Tolak 3. Lepas tu kita tekan kalkulator. Negatif 3 kurungan negatif 4/3. Tutup kurungan tolak 3 sama dengan 1. Baik, dari sini kita nampak apa? Nilai kiri sama dengan nilai kanan kan? Bermaksud apa? C ini, C negatif 4/3, 1, memuaskan persamaan PQ. Boleh? Kemudian kita nak semak sama ada C ini memuaskan persamaan ST. Kita akan semak semula. S ialah Y sama dengan 2X tambah 7. Sama juga kiri. Kiri kita tambah Y kan? Y ini kita akan isi koordinat Y untuk bandar C, yaitu 1. Manakala kanan kita nampak 2X tambah 7. Jadi kita ganti negatif 4/3 ini. Lepas itu kita serahkan kepada kalkulator. 2 - -4/3. Tutup kurungan tambah 7. Kita dapat 13/3. Dari sini kita nampak kiri tidak sama dengan kanan. Maksudnya ialah apa? C negatif 4/3, 1 tidak memuaskan persamaan ST. Maksudnya kita boleh buat kesimpulan. Nah, kalau C memuaskan PQ, maksudnya jalan layar PQ melalui bandar C. Tetapi jalan layar ST ini tidak melalui bandar C. Boleh? Maka kita catat jalan layar PQ melalui bandar C negatif 4/3, 1. Boleh, ini adalah jawapan. Baik, kita akan tamatkan perbincangan untuk hari ini. Jika anda rasa video ini dapat membantu rakan-rakan, sila share kepada mereka. Dan jangan lupa subscribe saluran Thew Maths dan like video ini. Jika anda mempunyai sebarang soalan, anda boleh komen di bawah dan saya akan cuba membantu anda secepat mungkin. Anda juga boleh cadangkan topik yang kurang faham dan saya akan cuba membuat video yang berkaitan dalam masa yang terdekat. Sekian, terima kasih. Jumpa lagi.